Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Hadirin wal hadirat, sedang jemaah ba'da maghrib dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah kepada Allah atas curahan nikmat dan karunia-Nya sehingga kita dapat hadir di salah satu rumah Allah, Masjid Al-Ihsan Markaz Islami Kabupaten Kampar, dalam rangka melaksanakan ibadah fardu maghrib dan isya berjamaah. Dan insyaallah malam ini kita adakan kajian akbar An-Nadwah, kalau di Malaysianya majlis perdana. InsyaAllah malam ini kita jadwalkan bersama Ustaz yang berhormat Datuk Dr. Abdul Basit LCMA. Beliau ini pensyarah di College Islam Antarabangsa Sultan Ismail Petra, Kias, Malaysia, atau dosen. Beliau ini dulu satu letting dengan Ustaz Dr. Mawardi. Artinya beliau juga senior Ustaz Dr. Dasman. Yang kedua kita insyaallah bersama Ustaz Dr. Erikul Bahri, yang alhamdulillah beliau berkenan membawa Ustaz dari Malaysia. Selamat datang Datuk di masjid kami ini, Masjid Kabupaten Kampar. Semoga Datuk berkenan dan menyukai apa yang ada di sini insyaallah. Dan insyaallah qadarullah kita malam ini bersama Ustaz satu lagi 3 orang. Yang ini bukan permintaan dari Ustaz Dr. Abdul Basit. Kita bersama Ustaz Dr. Dasman Yahya Malik LCMA. Baik, untuk tidak memperpanjang mukadimah, kepada para asatidz kita untuk bisa atau boleh menempati kerusi yang ada di hadapan. Kepada Ustaz Dr. Karena sifatnya mendadak, barangkali Ustaz Dasman agak dalam menyusul insyaallah. Tapi tadi beliau sudah hadir. Alhamdulillah Ustaz Datuk Dr. Abdul Basit malam tadi sudah kajian di Masjid Syuhada dan juga subuh tadi. Dan alhamdulillah beliau malam ini bersama kita. Ustaz Dasman. Baik, nanti Ustaz akan menyusul. Kita kajian perdana ini seperti yang dilakukan barangkali di Masjid Syuhada, di moderatori Ustaz Ariful Bahri. Dan kita nanti pas azan Isya langsung sholat, dan kita sambung selepas sholat Isya berjamaah. Kemudian kami sampaikan juga insyaallah kita hari Rabu kita adakan kajian akbar 5 orang doktor. Ustaz Dr. Dasman Yahya, Ustaz Dr. Helmi Basri, Ustaz Dr. Hidayatullah Ismail, dan Ustaz Dr. Ariful Bahri. Satu lagi nanti sampaikan insyaallah. Tapi kalau B kan Ustaz Muammar Ma'ruf. Nanti kajiannya insyaallah ba'da maghrib hari Rabu insyaallah, dan insyaallah tutup dengan makan bersama insyaallah. Baik, kepada Ustaz kami silahkan kita buka dengan baca basmalah. Tafadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala kembali memberikan kemudahan kepada kita bersama untuk memburu pahala yang ada di rumah Allah yang terindah,
Karena rumah Allah Subhanahu wa taala adalah tempat yang termulia di dunia dan tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau tempat tersebut dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sudah pasti banyak kebaikan yang ada di dalamnya. Dan kebaikan itulah yang kita cari dikala kita berada di sini. Dan di antara salah satu kebaikan yang diinginkan oleh seluruh kaum muslimin adalah bagaimana agar dosa-dosa mereka diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga Allah ampunkan dosa kita bersama. Allah berikan kemudahan dalam setiap urusan kita. Allah berikan keberkahan dalam kehidupan, dan Allah mudahkan langkah kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat beriringkan salam semoga senantiasa tercurahkan buat junjungan alam Nabi kita yang mulia, uswah dan qudwah kita bersama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal Islam, saudara kaum muslimin, kaum muslimat, ikhwani, akhawati rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini Allah mudahkan lagi kita untuk bersua dan berjumpa bersama salah seorang pendakwah atau dai atau ustaz atau ulama dari negeri jiran, secara khusus dari negeri Kelantan, yang alhamdulillah Allah mudahkan beliau untuk bisa datang bersafar ke Kabupaten Kampar. Guna dan tujuan adalah untuk menyambung tali silatul ukhuwah. Tentunya kita ingin mengambil pengalaman faedah dari beliau, terkhusus akan tajuk yang kita angkat pada malam hari ini, yaitu layu sebelum mekar. Karena bagaimanapun di antara salah satu sifat manusia yang disebutkan oleh Allah adalah lemah. Kita ini terlalu lemah dalam segala hal. Dan di antara bentuk kelemahan kita adalah lemah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kini ini adalah makhluk yang lemah. Nah, itulah gunanya kenapa kita saling mengingatkan. Sebenarnya apa yang ada dalam Al-Quran dan apa yang ada dalam hadis Nabi, rata-rata semua kita sudah tahu. Tapi yang perlu dan yang diperlukan adalah mengingatkan dan memberikan motivasi. Nah, pada malam hari ini kita akan mendengarkan penyampaian dari Datuk Dr. Abdul Basit, atau lebih dikenal dengan Ustadz Abu Anas Madani. Dan kalimat Madani dinisbatkan kepada Madinah, karena memang sepertiga umur beliau dihabiskan di kota Madinah. Dan alhamdulillah beliau adalah termasuk alumni yang mengambil PhD atau S3 di kota Madinah. Dan alhamdulillah dia sudah berkeluarga dan memiliki anak di kota Madinah. Dan alhamdulillah semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan bagi kita untuk mengambil ilmu yang akan beliau sampaikan, terutama motivasi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bi sunnati ila yaumiddin. Amma ba'd. Al-Muhtaram Fadilat Dr. Arif, Ashabul Fadilah, imam-imam, para pengendali ataupun a'dha Masjid Al-Ihsan Al-Markaz Islami, semua para pencinta ilmu sekalian, muslimin dan muslimat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla, karena pada hari ini 14 hari bulan Syawal 1446 bersamaan dengan 13 April 2025, ana dapat sampai ke Masjid Al-Ihsan Al-Markazul Islami ini buat kali pertamanya dalam sejarahnya. Alhamdulillah. Itulah sebagaimana disebut oleh Dr. Arif tadi,
nikmatul ukhuwah, nikmatul iman yang merapatkan kita, yang menjadikan kita bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwatun. Orang beriman itu semuanya bersaudara, adik-beradik. Yang kebetulan juga Riau ataupun Kampar ada julukan yang sama dengan negeri kami di Kelantan, nama dia Serambi Mekah. Serambi Mekah. Jadi alhamdulillah bilangan umat Islam juga ramai, peratusnya walaupun tidak sama dari sudut adatnya, tapi peratusnya juga hampir sama. Kita rasa bergembira, syukur kepada Allah SWT di atas nikmat anugerah ini. Apabila anda berkesempatan ziarah sahabat-sahabat di pondok-pondok, di pesantren, di yayasan-yayasan pendidikan yang sangat subur di tempat ini, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah taala terus mencurahkan nikmatnya, rahmatnya kepada kita, menjadikan bumi Riau ini bumi ardu khairin wa barakah, bumi yang penuh dengan keberkahan dan penuh dengan rahmat dan kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah. Tajuk yang dipilih agak menarik. Tadi tuan moderator, kita panggil ataupun mudir jalsah, telah menyebut tajuk dia layu sebelum mekar. Saya kira doktor, mungkin ada yang tertanya-tanya apa maksud itu. Jadi kita persilakan doktor untuk takrifkan, definisikan tajuk kita ni sebelum diperjelaskan ataupun diperpanjangkan lagi. Baik, barakallahu fikum. Ini merupakan permintaan Datuk untuk mensyarah atau menjelaskan apa makna dan ta'rif daripada tajuk ini. Sebenarnya tajuk ini dipilih oleh imam besar kita ya. Sebenarnya pertanyaan ini kepada imam besar Ustaz John, maka kami persilahkan kepada Ustaz John untuk menjawabnya. Baik, karena Ustaz John mungkin mewakilkan kepada kami ya. Baik, layu sebelum mekar, alhamdulillah nuansa Ramadan itu akan bisa memberikan kepada kita semangat beribadah kepada Allah 1 tahun. Kemudian 1 tahun kita mulai lagi kurang semangat. Nah, datang lagi Ramadan berikutnya. Karena yang Allah inginkan kepada kita adalah bagaimana selalu beribadah. Dikala kita berada di bulan Syawal, bulan Syawal itu adalah bulan yang termulia. Karena dia berdampingan dengan bulan yang mulia. Sehingga ibadah-ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan agar tidak hilang secara percuma. Di bulan Ramadan kita semangat salat, semangat baca Quran, semangat kita berzikir, semangat kita bersedekah, semua kita semangat. Bahkan semua ibadah kita lakukan. Nah, bagaimana supaya ibadah ini selalu dimudahkan oleh Allah kita melakukannya walau di luar Ramadan? Karena Allah yang kita sembah di bulan Ramadan juga Allah yang kita sembah di bulan Syawal. Rabb yang kita ibadati sama. Sehingga layu sebelum mekar, bagaimana supaya nanti ibadah kita tiba-tiba selesai Ramadan langsung hilang semuanya. Masjid di bulan Ramadan ramai. Baru selesai salat Idul Fitri langsung hilang semuanya. Hilang salatnya, hilang jemaahnya, hilang puasanya, hilang zikirnya, hilang baca Qur'annya. Nah, bagaimana supaya ibadah kita senantiasa mekar? Jadi kita tidak ingin ibadah kita di bulan Ramadan kemudian setelah Ramadan menjadi layu, karena kita tidak tahu ibadah yang kita lakukan ini diterima atau tidak. Kalau kita layu, padahal ibadah kita belum tentu diterima, maka itu merupakan kerugian yang berat bagi kita bersama. Itu adalah di antara ta'rif secara ringkas yang bisa kami sebutkan, dan ta'rif berikutnya kami persilahkan kepada Datuk untuk menyampaikannya. Barakallahu fiik. Wa fiikum barakallahu fiik. Alhamdulillah sudah jelas. Jelas tajuknya diperbincangkan, artinya bagaimana motivasi untuk terus berada di atas semangat beribadat sebagaimana di bulan Ramadan Al-Mubarak yang lalu. Para pencinta ilmu sekalian, alhamdulillah, saya yakin yang ada di sini tuan-tuan di antara orang yang mustajab doa.
Betul tak? Kata betul. Kata alhamdulillah. Kalau orang tanya siapakah di antara orang mustajab doa zaman kita ini? Saya. Dia kata macam mana macam tarah wali kita ni. Ini wali besar mustajab doa. Wali kata wali, di antara doa yang diajar oleh golongan salafus salih, 3 perkara yang kita mohon daripada bulan Rajab lagi ataupun qabla Rajab. Apa yang kita minta? Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallamhu minni mutaqabbala. Siapa boleh ingat? Siapa yang baca doa ni sentiasa? Cuba ulang balik. Allahumma sallimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallamhu minni mutaqabbala. Ya Allah, sampaikan kami ke Ramadan. Sampai tak sampai? Allah Ta'ala dah kabulkan doa tidak? Hadza huwa. Ini bukti kita telah mustajab doa. Doa yang pertama kita mustajab, kita telah sampai ke bulan Ramadan dan telah pun berlalu Ramadan. Permohonan kita yang kedua, wasallim Ramadan li, ya Allah, anugerahkan kepada kami, rezekikan kepada kami dalam Ramadan ini, kami dapat beramal dengan sebaik mungkin, sebanyak mungkin. Kita dah beramal di Ramadan dengan tilawah Qurannya, dengan qiyam pada malamnya, dengan siam pada siangnya. Sudah? Alhamdulillah. Cuma berbeza-beza di antara kita, siapa yang kuat ibadat, yang tak kuat ibadat, tetapi Allah kabulkan doa kita, iaitu dapat beramal pada bulan Ramadan. Alhamdulillah. Tinggal sekarang ni permohonan yang ketiga yang perlu kita teruskan doa. Wa tasallamhu minni mutaqabbala. Wa tasallamhu minni mutaqabbala, dan engkau terimalah, engkau kabullah segala amalan kebaikan yang kami lakukan itu sebagai amalan yang diterima, yang pahalanya besar, yang berganda, yang menjadi bekalan, aset ataupun saham untuk kita bertemu dengan Allah di akhirat nanti. Jadi yang ketiga ini kita tak tahu. Tak ada siapa boleh mengesahkan bahawa Allah Ta'ala dah kabulkan amalan kita. Cuma para ulama mengatakan bahawa bagaimana kita nak mengetahui, bagaimana kita nak tahu apakah tanda-tanda Allah Ta'ala telah kabul amal kita. Maka kita boleh tahu melalui tanda. Sama juga pada bulan Ramadan yang baru ni. Tuan-tuan, para jemaah sekalian, kita telah mencari Lailatul Qadar. Ingat tidak? Berapa orang yang boleh mengesahkan bahawa dia jumpa Lailatul Qadar? Siapa dia boleh bagi tahu? Dia jumpa Lailatul Qadar. Ada tahu tak? Ada orang ni Ustaz, pagi-pagi dia snap gambar, dia hantar kat saya, Ustaz, ini gambar matahari di tempat saya. Kan di antara yang Nabi sebut sabihal pada malam Lailatul Qadar tu, pagi tu mataharinya, cahayanya senang, tidak terlalu keras, kan? Udaranya pun baik. Dia kata tempat saya ni. Dia kata tempat awak, ada orang yang hantar pula tempat saya hujan. Macam mana kita nak tahu? Karena itulah dikatakan oleh para ulama, carilah Lailatul Qadar dengan amalan, bukan cari Lailatul Qadar dengan tanda alamatul qadar. Ni ada setengah orang duk sibuk cari lah. Orang sibuk ibadat, dia duk sibuk cari tanda Lailatul Qadar. Saya tak tahu di sini sampai ke tidak tanda Lailatul Qadar. Ada bahagian masyarakat, kalau malam Lailatul Qadar, malam tu anjing tak menyala. Pernah dengar? Kalau tak dengar malah cerita. Pokok-pokok sujud. Tengok pokok sujud. Apa lagi? Air perigi, sini pengen perigi ke telaga? Telaga. Telaga. Air telaga naik, tak payah pakai tali, ambil je air. Itu dikata tanda Lailatul Qadar. Jadi malam tu dia duk tunggu tengok pokok sujud tak sujud. Isteri dia datang, abang,
Orang cari Lailatul Qadar dengan awak sujud, bukan tunggu pokok sujud. Itu manusia yang pelik, menunggu pokok sujud, dia tak sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kata itu di antara manusia yang pelik, yang ajaib. Jadi bila mari selepas Ramadan, bagaimana kita nak tahu Allah Subhanahu Wa Taala qabul atau tidak? Tak ada siapa yang boleh terkesan. Tak siapa boleh tahu. Ana di antara pembimbing yang menyantuni jemaah haji Malaysia. Dr. Arif bawa jemaah haji Indonesia mungkin. Ada jemaah selepas haji dia datang dengan penuh perasaan. Dia kata, Pak Ustaz, saya mau tanya. Saya kata, dipersilakan. Saya nak tahu Allah kabul ke tidak haji saya. Macam mana mau jawab kalau soalannya provokasi seperti ini? Allah kabul ke tidak haji saya? Macam mana nak jawab? Siapa dia boleh jawab, kita bagi hadiah lah. Air ada hadiah. Yang lain tak ada bawa. Apa dia jawapan? Siapa boleh tahu? Wallahu a'lam, yang paling tepat. Mana kita tahu? Di sana ada jawapan yang sambil santai-santai lah. Nak jawab tak boleh. Saya kata, insya-Allah saya masih menunggu lagi email daripada malaikat yang jaga kabul tak kabul amal. Dia pun ketawa. Mana ada orang tahu? Baik. Karena itulah baina as-siyam Ramadan wa baina al-hajj dekat. Di antara tanda yang disebut oleh para ulama Islam, di antara tanda qabulul amal, al-amalu fima ba'dahu. Mana tanda Allah Ta'ala kabulkan amal kita yang pertama ini diikuti dengan kebaikan yang datang selepas daripada itu. Karena itulah kita kata apabila selepasnya Ramadan terdapat beberapa masjid telah menaikkan iklan. Saya kira di Riau ni tak sampai kok iklan ni. Pengumuman dia tulis banner besar di masjid, mencari orang hilang. Ada di sini sampai? Di sini tanya sama imam. Tak, masjid Aisyah ni tak adalah. Tak ada, alhamdulillah. Kalau tak ada jangan tulislah. Ditulis, dia kata mencari orang hilang. Kata siapa hilang? Hilang dari masjid. Ramadan dulu wujud, Syawalnya tidak ada. Saya kata ini ayat sentak, dia panggil bahasa-bahasa kata ayat sentak ini, mencari orang hilang. Cuma kita kena bedakan di antara ahli masjid dengan duyuful masjid. Berbeza. Ahli masjid tak akan hilang. Ramadan, Syawal, Zulqa'dah huwa mawjud. Betul tak? Ini ahli masjid. Hujan ke panas, wujud dia di masjid. Sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal masajidi autad. Nabi SAW mengatakan setiap masjid itu ada autad, ada tiang seri dia. Tahu tiang seri? Tiang inti. Kalau kita di masjid ini tuh yang 4 tuh. 1 2 3 4 itu tiang seri. Maknanya tiang ini kukuh. Sekukuh masjid ini, tak akan lari, tak akan hilang. Ataupun sekukuh tiang yang kita pergi ziarah tadi, Masjid Jami' air tiris. Saya pergi dapat taklimat daripada bapak penjaga, dia kata tiang ini sudah hilang. Kemudian macam mana cerita? Kalau nak cerita pergi cari di sana lah. Yang paling besar sekali kepala lembu tuh dalam korang sini tak tahu jangan cerita. Coba saya tanya boleh tak? Sudah tengok tak kepala lembu di sana? Kepala kerbau pelik. Dari Malaysia sudah tengok, macam mana orang Riau tidak tengok. Ini satu keajaiban juga berlaku ini. Sudah tengok? Tak apalah. Itu ulasannya nanti Dr. Ariful Bahri akan ceritakan. Itu tanggungjawab dia sebab di kampung dia. Kita tak mau kacau kampung orang. Baik. Jadi alhamdulillah. Innal masajidi autad. Baginda Nabi SAW mengatakan setiap masjid ada tiang seri dia. Siapakah tiang seri itu? Bukan tiang itu, tiang ini tak akan lari. Apa terjadi pun. Maksudnya orang yang sentiasa memakmurkan rumah Allah Azza wa Jalla, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Orang yang memakmurkan rumah Allah iaitulah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Kalau setakat makmur rumah Allah dengan buat binaan saja, itulah yang telah dimainkan oleh Quraisy.
ketika berdepan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Quraisy kata apa? Kita dah bina masjid, bina Kaabah, beri minum orang haji, buat buat makanan kepada jemaah haji. Takkan kita sesat? Maka Allah Taala bagi jawaban ayat Al-Quran Al-Karim, innama ya'muru masajidallah man amana billah. Yang makmur Allah, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bukannya sekadar aja'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billah. Tak sama. Jadi alhamdulillah para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita jadi autadul masajid, orang yang cinta kepada masjid, bukan hanya menjadi duyuful masajid, tetamu masjid. Tetamu dia datang, itu dia pergi. Bila dia pergi dia tak datang-datang dah. Mungkin tahun depan pula lah, Ramadan tahun depan yang berikut baru sampai pula. Kita kata itulah di antara tanda-tanda yang cukup menakutkan kita. Apa dia? Wujudnya, beribadatnya kita menjadi orang baik ketika bermusim. Ramadan saja baik. Ada juga ahli motivasi kata Ramadan bulan yang baik. Semua orang, ramai manusia menjadi baik. Kalaulah di saat orang lain baik, kita tak baik, mata natib, bila kita nak jadi baik? Itu pun satu. Cuma kebaikan itu perlu diteruskan dengan kebaikan yang lain, sebagai tanda qabulul amal, sebagai tanda amalan kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Kalau tidak, layu sebelum mekar. Maknanya kita telah gugur di tengah jalan, hanya kenal Allah di bulan Ramadan, tapi tidak kenal selepas Ramadan, wal'iyazubillah. Jadi alhamdulillah, di sinilah yang perlu untuk kita menghadapi, untuk kita sentiasa mengulang kaji, supaya kita duduk di bawah penjagaan, menjaga ibadat yang telah kita lakukan itu. Dengan cara mana? Dengan cara kita melakukan ibadat yang berikutnya. Sebab Ramadan ini kira satu madrasah, suatu pusat latihan. Allah Ta'ala sebut la'allakum tattaqun, aku nak kamu jadi orang yang bertakwa. Bila Allah nak jadikan kita orang bertakwa, maka dibukanya lorong yang luas. Berapa lorong Allah Ta'ala buka bila datang Ramadan, kita jadi orang bertakwa? Berapa lorong, berapa jalan, berapa tarik Allah Ta'ala nak buka kepada kita? Banyak sekali. Jalan yang pertama, galakkan la'allakum tattaqun, aku nak menjadi orang bertakwa. Yang kedua, dibukanya pintu syurga, ditutupnya pintu neraka. Beza di antara syurga dengan neraka, bilangan pintu. Syurga berapa? Pintu. Abwabul jannah berapa? Hah? Apaan? Yang neraka? Berapa? 7. Kenapa berbeza dua tu? Kenapa berbeza antara pintu syurga 8, pintu neraka 7? Kenapa tak buat 8 sama 8? Orang Arab kata les. Kenapa? Sebab para ulama mengatakan untuk menyatakan betapa luasnya rahmat Allah Azza wa Jalla, sehingga abwabul jinan, pintu-pintu syurga lebih banyak daripada pintu neraka, maka dibukanya pintu syurga, ditutupnya pintu neraka. Wasufidati syayatin, syaitan diikat. Bukan tak ada syaitan. Ini ada setengah orang dikata syaitan tak ada bulan Ramadan. Les tak ada, dia bagaimana? Dia ada tapi diikat. Dia boleh lagi kacauan kita, dia boleh lagi ganggu kita, sebab dia masih wujud, cuma dia terhad pergerakan dia terhad. Macam depan rumah kita, orang ni banyak pokok kelapa. Sini pakai kelapa ke nyo? Kelapa. Pokok kelapa. Sekarang ni yang pandai naik kelapa, apa nama? Pemanjat kelapa. Monyet. Berut ke monyet? Dua-dua boleh. Tak, yang naik kelapa tu, beruk ke monyet? Beruk. Jadi beruk ni biasanya kalau tuan dia letak di belakang ke dia letak depan? Kalau naik sepeda, naik basikal, dia letak beruk di depan ke letak di belakang? Kenapa? Ni kalau boleh jawab ni kemas. Kenapa dia letak beruk di depan bukan di belakang?
Hah? Sebab contohnya kita kata yang bawa beruk tu nama Pak Mat. Dia kata itu beruk Pak Mat. Kalau Pak Mat depan, beruk belakang, Pak Mat beruk. Lah itu dua tu. Itu berbeza, Pak. Dia punya makna dia berbeza. Pak Mat beruk dengan beruk Pak Mat berbeza. Baik. Beruk ni biasa diikat. Ikat kan? Diikat di batang kayu di itu. Sebab tapi bila kalau orang pergi dekat, dia masih lagi kacau. Itu analogi gambaran sofidati syayatin, syaitan diikat. Bukan mana syaitan tak ada. Ada syaitan tapi dia terhad pergerakan dia, cuma dia diikat. Wa maradatil jin, dan jin-jin yang nakal juga diikat. Jadi syaitan masih wujud. Ni ada cerita seorang pakcik, dia jumpa saya, dia kata, Ustaz, saya yakin, percaya kepada hadis Nabi SAW kata syaitan diikat. Habis kalau pakcik dah percaya, mau tanya apa? Mau hilang kepeningan dalam kepala. Dalam kepala ada pening lagi. Dia percaya hadis, tapi dia tak faham hadis. Nah, ini itu lain. Kita semua percaya, tapi kadang-kadang kepahaman itu berbeza. Saya kata yang menyebabkan pakcik nak tanya ni masalah ni, apa sebab? Dia kata, saya pergi ke masjid, solat. Selepas solat, bila keluar daripada masjid, selipar sepatu, sandal dia hilang. Dia kata ada syaitan. Kalau tak ada syaitan, takkan selipar dia hilang. Susah mau jawab. Kalau dia tak percaya hadis, anti hadis, senang kita bagi tazkirah sama dia tentang kewajipan beramal dengan sunnah. Dia kata dia percaya, cuma macam mana selipar dia boleh hilang kalau syaitan tak ada? Macam mana saya nak jawab? Dr. Arif, dipersilakan kalau ada jawapan, mau menangani masalah yang dihadapi oleh pakcik kita ni. Dipersilahkan kepada jemaah. Dipersilakan. Ada siapa jawapan? Sudah. Ada siapa yang nak jawab? Sila. Kita kongsi-kongsi jawab ilmu. Saya pun teringat, biasanya bila mari bulan Ramadan, orang akan lukis kartun syaitan. Biasanya lukisan kartun tu tak ada gambar syaitan pakai kasut, pakai sepatu, tak ada. Saya kata, syaitan ada ke tak ada? Setakat kartun yang saya tengok, sebab saya tak tengok syaitan. Kalau tuan-tuan boleh tengok, hebat. Nah, tak ada yang orang lukis gambar syaitan pakai sepatu. Maksudnya tak ada kena-mena selipar tu dengan pakcik. Nah, jadi kita kata itu satu. Dia kadang-kadang jawapan ni jangan terlalu serius lah. Jawapan santai-santai macam tadi kan. Allah kabul tidak amalan saya. Tunggu malaikat hantar email senarai jemaah yang saya bawa ni, yang kabul yang tak kabul. Dia pun ketawa, dia balik gitu je. Banyak soalan-soalan yang kadang-kadang memeningkan kita. Baik. Jadi bila Allah SWT buka lorong la'allakum tattaqun, ini dianggap seperti madrasah pusat latihan tarbiyah. Bagaimana kita nak mendidik jiwa kita supaya menjadi orang yang bertakwa. Sama juga bila orang pergi ke Madinah. Biasanya masyarakat kita ni suatu masa dulu macam mesti 40 waktu di Masjid Nabawi Syarif. 40 waktu, 8 hari duduk di Madinah selepas haji atau sebelum haji, kena solat 40 waktu. Indonesia masih lagi amal 40 waktu ke tidak? Masih. Dia pun pergi, panas ke demam ke, mesti 40 waktu. Zuhur, alhamdulillah cukup 40, happy dia, gembira. Alhamdulillah sudah cukup 40 waktu. Asar ni tak pergi dah masjid. Gimana mau berasa? Dipersilakan Ustaz Arif untuk macam mana menangani masalah kepahaman seperti ini. Sebab itu kerja dia di Masjid Nabawi, menerangkan tentang fadilah Masjid Nabawi dan mengempin manusia supaya beribadat. Tafadhal Ustaz. Untuk menjawab pertanyaan ini sepertinya azan dulu lah Ustaz. Azan dulu. Biar nanti kita berfikirlah. Kita menjawab. Kita azan, lepas azan kita apa Ustaz? Jadi mengikut dalam peraturan masjid kita ni, bila masuk waktu Isya, azan, solat,
Kemudian lepas solat kita sambung balik. Jadi jemaah kita yang di Malaysia dipersilakan pergi solat dulu, nanti lepas solat kita sambung balik insya-Allah. Assalamualaikum. Salam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Ya Allah, Tuhan yang telah mensyariatkan seruan azan dan sembahyang yang akan didirikan, kurniakanlah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedudukan yang tinggi dan terpuji yang telah Engkau janjikan. Sesungguhnya Engkau tidak memungkiri janji. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Istawu, istaqimu. Lurus dan rapatkan
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinani wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'zima li sya'ni wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mazida amma ba'd. Ikhwatal Islam, saudara kaum muslimin, kaum muslimat yang berbahagia, alhamdulillah kita akan kembali memulakan pengajian pada sesi yang kedua, masih dengan tajuk yang sama, yaitu layu sebelum mekar. Guna dan tujuan sebagaimana tadi yang telah kita sebutkan adalah untuk memberikan motivasi kepada kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di antara tujuan seorang hamba berada di dunia adalah semata-mata untuk beribadah. Itu adalah tujuan kenapa kita ada di dunia. Sebagaimana tujuan kita berada di dunia untuk beribadah, maka kita juga ingin agar nanti kita wafat dalam keadaan beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Itu adalah di antara keinginan semua kaum muslimin. Kita ingin beribadah dalam keadaan salat, kita ingin wafat dalam keadaan salat, kita ingin wafat dalam keadaan bersedekah, kita ingin wafat dalam keadaan berzikir, baca Quran. Dan itu tidaklah kita dapatkan kecuali dengan melatih diri untuk selalu beribadah dan beribadah kepada Allah. Oleh karenanya kembali kita jemput Datuk Dr. Abdul Basit hafizahullah taala untuk kembali memberikan pencerahan, pensyarahan, motivasi kepada kita bersama. Semoga dengan motivasi tersebut kita kembali semangat untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Kepada Datuk kami persilakan, falyatafaddal mashkura wa ma'jura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana dapat beribadat, menimba ilmu. Kita pun telah selesai daripada solat Isya berjamaah, bermakna setelah habisnya kajian kita ini berakhir terus boleh balik kerana sudah melakukan solat. Kita kata itu di antara nikmat yang besar, alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian, bila kita sebut tentang istiqamah ba'da Ramadan, beberapa langkah yang penting yang perlu kita lakukan. Seperti yang telah kita, waktu kita break azan tadi, soalan yang tidak dijawab, masih ada hutang ke tidak? Masih ada hutang, jadi menunggu jawapan lagi. Ikhlas saja, Ustaz, tak boleh berhutang setelah Ramadan. Jadi alhamdulillah, itu di antara benda ajaib yang berlaku. Adakah tujuan pergi solat di Madinah 40 waktu, kemudian bila sudah cukup 40 matang, selesai, tak boleh lagi ke masjid? Nah, itu di antara satu kesilapan. Biasanya bila berlalu setelah 40 waktu, makin mantap kita, makin semangat untuk menjaga ibadat. Demikian juga dengan marinya Ramadan, sudah pasti di sana terdapat beberapa perkara yang sangat penting untuk kita meneruskan menjaga kebaikan Ramadan yang telah kita lakukan itu. Yang pertama tadi dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa kita, wa taqabbalahu wa tasallamhu minni mutaqabbala. Ya Allah, terimalah daripada kami kebaikan-kebaikan yang telah kami lakukan sepanjang Ramadan, selepas Ramadan dan seterusnya, sampai hatta ya'tiyakal yaqin, sehingga datang kepada kita kematian. Jadi kita perlu jaga istiqamah. Apakah yang patut kita lakukan setelah kita melalui Ramadan al-Mubarak yang sangat mulia, yang sangat baik, peluang yang ada. Langkah yang pertama, kalau yang bisa menulis ditanda, mudah-mudahan kita ada manfaat besar dalam pengajian kita ni, kajian kita ni, kita dapat manfaat, iaitulah apakah yang patut kita lakukan setelah berlalunya Ramadan al-Mubarak. Kalau kita tak ada penjelasan, maknanya kita hanya ingat nak buat baik, tapi tidak tahu apakah langkah, apakah perkara yang sepatutnya kita lakukan. Kata orang, semangat Ramadan boleh dibawa ke bulan Syawal.
Tetapi kita tak boleh bawa Ramadan ke Syawal. Boleh tak boleh kita bawa Ramadan ke Syawal? Boleh? Tak boleh. Itu permainan zaman jahiliah dulu. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Orang jahiliah ditukar. Bulan Muharram jadi Safar, Safar jadi Muharram. Itu permainan bawa jahiliah. Jadi kita tak boleh nak tukar bulan. Tetapi semangat ruh al-ubudiyah, ruh istiqamah itu masih boleh dibawa ke bulan Syawal. Ibarat orang tua-tua, dia kita beza di antara fatwa dengan petua. Boleh beza? Cuma mungkin tanya para yang tetua sini tahu Ustaz. Apa beza di antara fatwa dengan petua? Doktor suka tanya orang tua-tua yang ada orang tua kat kita. Banyak Ustaz. Tak mengaku tua, dia mengaku lama je, tua tak mau. Kalau kata fatwa itu pandangan yang dikeluar oleh mufti. Tapi kalau kata petua biasanya orang tua yang dia keluar. Petua itu pandangan orang tua. Itu mana petua? Itu lain, berbeza dengan itu. Pandangan orang tua, petua, dia kata besi ketika masih panas mampu kita bikin apa saja yang kita nak buat. Kita boleh buat pisau, boleh buat kapok, boleh buat tombak waktu dia panas. Tapi waktu sudah besi itu sudah keras, apa pun tak nak buat dah, dia sudah keras. Demikianlah kita, hati kita yang masih lagi kepanas. Saya yakin dan percaya para jemaah masih lagi teringat kepanasan titisan air mata kita bermunajat di bulan Ramadan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, engkau al-afu, pemaaf. Allah sifat dia pemaaf, suka memaafkan hamba. Fa'fu anni, maaflah kepada kita. Di saat kita meminta ampunan Allah Subhanahu wa taala, bukankah kita minta dengan penuh semangat? Kita bermunajat daripada lubuk hati kita. Kita minta supaya Allah Ta'ala ampunkan dosa kita. Masih ingat? Adakah anda masih ingat? Masih rasa ke tidak kepanasan ataupun hangatnya titisan air mata ketika kita bermunajat? Tiba-tiba bila lepas Ramadan macam tak ada kesan yang berlaku dalam jiwa kita. Di manakah doa kita? Di manakah janji kita? Di manakah permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita angkat dengan penuh perasaan, sehingga dikatakan air yang paling mustajab, yang paling mujarab memadamkan api kepanasan, air apa? Air apa? Air perigi, air yang dicelup kepala lembu, kepala sapi, kepala sapi. Nah, air mata itulah air yang paling mujarab, yang paling bermanfaat untuk memadamkan api neraka yang begitu panas. Sehingga kan Nabi sallallahu sebut dalam hadis sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi, 7 golongan yang boleh duduk di bawah bayangan pada hari tidak ada bayang kecuali bayangan yang disediakan oleh Allah kepada hamba-Nya yang beriman. Wa minas sab'ah, di antara 7 golongan itu, rajulun zakarallaha khaliyan fafadat aina, seorang hamba Allah, laki-laki termasuk juga wanita, yang apabila menyebut nama Allah, bila dia ingat kepada Allah Azza wa Jalla, bila dia munajat kepada Allah, dia akan menangis. Kenapa menangis? Takut kita kepada kemurkaan Allah Azza wa Jalla, takut kita kepada kemarahan Allah Azza wa Jalla yang menyebabkan kita minta, kita menangis. Wajilat qulubuhum, menangis dalam keadaan kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu manfaatnya, perasaan itu perlu diteruskan. Doa kita, innaka afun, Allahumma inna na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik. Semua doa-doa yang kita ingat itu mesti dibawa ke bulan Syawal.
Ini ada setengah orang ni bila dia dengar imam baca Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dia pergi tanya imam, Imam tahukah dia kita sekarang ni berada di bulan Syawal bukan bulan Ramadan? Salah ke doa tu kalau dia baca? Salah. Sama juga doa yang orang pergi haji. Salah satu daripada doa yang diajar dalam buku doa. Buku doa yang diajar doa dekat dengan Kaabah. Salah satu bila sampai di Sarul Remas tu, ingat doa tu. Allahumma azillani. Siapa yang dah pergi haji jawab. Allahumma azillani tahta zil arsyika. Walaupun tapi adalah dalam buku doa tu. Ya Allah berilah kepada kami, dudukkan kami di bawah teduhan zilli, bayangan pada hari kiamat. Jadi bila kita baca doa ni ada orang kata itu di Mekah Ustaz. Ini sudah balik ke Riau. Macam mana? Alah. Doa Ramadan, doa yang mana kecuali doa khusus pada bulan Syawal tak boleh kita kata Allahumma wafiqni li qiyam lailatul qadri, sebab dia kata tahun depan pula baru datang. Itu khusus untuk Ramadan. Tapi doa tu dibuat. Karena itulah kepanasan semangat bila kita semangatnya Allah SWT beri kepada kita rahmat itu mesti diteruskan, jangan diberhenti setakat itu. Rahmat Allah Ta'ala luas. Banyak mana dosa kita, banyak mana kesalahan yang kita buat, apa saja perkara yang kita lakukan, rahmat Allah Ta'ala ausa', lebih luas daripada itu. Rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmat aku lebih daripada segala-galanya. Malam kita cerita ketika Fir'aun tenggelam dalam laut. Ingat, Fir'aun tenggelam dalam laut. Fir'aun kata apa? Amantu, aku beriman bima, dengan Tuhan yang diimani oleh Bani Israel. Dalam cerita Ibnu Katsir kata, ada riwayat kata malaikat pergi ambil tanah, sumbat dalam mulut Fir'aun, tak mau dia ulang lagi perkataan itu, dibimbangi, takut rahmat Allah sampai ke Fir'aun. Fir'aun masuk syurga sekali dengan Nabi Musa AS. Maka itu rahmat Allah Ta'ala luas. Jadi kata bernamij ataupun program yang dilakukan di bulan Ramadan mesti diteruskan pada bulan Syawal, walaupun dengan bilangan yang lebih rendah. Maka itu dia panggil tip istiqamah, memindah amalan-amalan yang dilakukan pada bulan Ramadan ke bulan Syawal. Di bulan Ramadan kita semangat, ramai yang pergi ke masjid. Masjid-masjid di bulan Ramadan, musalla-musalla, semuanya menjadi kecil. Kecil ke besar? Bagaimana kita nak tahu masjid itu kecil ke besar? Bagaimana ukuran dia? Ya? Penuh dia kata. Penuh. Betul. Maknanya masjid ni kalau penuh kecil lah tu. Kalau tak penuh, walaupun masjid tu kecil, musalla ya, tapi kalau tak penuh, besar itu sudah. Itu dia punya kaedah. Jadi di bulan Ramadan kita boleh istiqamah dengan salatul jamaah, salatul tarawih. Salatul tarawih, ramai orang yang jaga salat tarawih, tapi dia tak jaga salat rawatib. Ada ke tidak? Salat tarawih jaga. Saya ustaz tak miss salat tarawih. Tapi Masya Allah, Tabarakallah, ba'di Aisyah pun tak buat lagi. Kita ni belum buat lagi sebab nak buat lepas ni. Ini bukan kata sindir ni, tidak, peringat je. Semalam kita ada kempen projek besar Baitun fil Jannah, mahliga dalam syurga. Itu yang pertama. Yang kedua, puasa. Di antara hikmah baginda Nabi SAW sebut dalam hadis, man shoma ramadana thumma atba'ahu min Syawal fakana qasiyamid dahri. Siapa dia berpuasa pada bulan Ramadan diikuti dengan 6 hari bulan Syawal. Hari ini sudah Syawal berapa hari bulan? 14. 15 di sini. 14. Yang puasa 6 berapa hari dah kita?
Puasa 6 Syawal ada berapa hari? Jangan jawab lah. Orang kalau bab ibadat dia tak jawab dengan 2 sebab. Kalau tanya, awak solat sunat berapa rakaat ni? Tak jawab. Jadi tak jawab tu 2 sebab. Sebab yang pertama kenapa tak mau jawab? Ikhlas tak menyembunyikan amal. Takut riak tak. Lu cerita Allah. Sebab yang kedua, ini yang dahsyat. Sebab yang kedua kenapa? Tak buat. Mana? Tak ada. Macam mana jawab aja tak ada. Tak jawab nak jawab. Kalau ada boleh jawab, tak ada tak jawab. Tapi tak payahlah kita dengan ibadat di zaman media sosial ni, medsos ni, sangat menakutkan. Saya tengok di bulan Ramadan ada setengah jemaah, saya tak tahu budaya di sini masihkah terikut-ikut dengan tempat lain. Kalau nak khatam Quran muslimah ni, dia kena ada uniform, ada jubah yang sama, semua warna pink belaka. Kena buat pulut, tak tahulah pulut durian ke pulut biasa. Nah, kena ada souvenir, ada hadiah-hadiah. Saya pun bagi nasihat kata makcik-makcik, jangan susahkan nak khatam Quran. Yang kita galakkan bulan Ramadan ni khatam Quran, sehingga akan dikatakan, diceritakan oleh para ulama. Imam Syafi'i rahimahullah taala khatam Quran di bulan Ramadan marrataini fil yawm, 2 kali satu hari. Dia khatam siang, dia khatam malam. Maknanya 60 kali khatam satu hari, satu bulan 60 kali. Kita berapa kali khatam Ramadan baru ni? Tak jawab. Tapi dalam hati jawab, berapa kali khatam? Ada orang tanya, dia kata, Abu Anas, betul ke Imam Syafi'i ni macam mitos ya? Macam tak percayalah, dongeng. Allah Ta'ala nak tunjuk bukti seorang pemuda nama dia Jihad Al-Maliki. Pernah ketemu? Yang di Saudi tu? Oh, ya, jumpa. Jumpa. Saya tahu rumah dia, kat Robuah. Boleh cerita sikit tentang Jihad Al-Maliki kepada jemaah? Sebab saya tak jumpa, tengok internetnya. Sanad dia lebih tinggi. Dipersilakan Ustaz. Kekuatan dia, kekuatan hafalan dia. Itu jelmaan Imam Syafi'i, Imam Bukhari di zaman kita. Kongsikan ilmu dengan kita, insyaAllah. Taib, jadi ada salah seorang budak kecil, namanya Jihad ya. Dia tinggal di Robuah. Robuah itu dia tidak jauh, salah satu tempat yang ada di kota Madinah lah. Nama satu tempat. Dan kami pernah jumpa karena memang kami pernah sholat di masjid dia. Jadi dia sholat di masjid situ, jadi kami jumpa. Cerita Imam Syafi'i tentunya sesuatu yang aneh ya. 2 kali khatam satu hari, itu bukan sesuatu yang mudah, dan kita sulit untuk membuktikannya. Sampai dikala anak ini dia buta, dia tidak bisa melihat, dia bisa mengkhatam Al-Quran 2 kali satu hari di bulan Ramadan. Karena Al-Quran itu tidak boleh dikhatamkan kalau di luar Ramadan, tidak boleh kecuali 1 kali dan 3 hari kalau di luar Ramadan. Tapi kalau dalam Ramadan itu boleh berkali-kali. Nah, anak ini dikala mengkhatamkan Al-Quran 2 kali dalam 1 hari, maka kalau seandainya demikian dia bisa melakukannya, bagaimana dengan Imam Syafi'i? Sehingga cerita tentang Imam Syafi'i itu bukan sesuatu yang fiktif. Cerita tentang Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran 2 kali satu hari itu bukan cerita yang fiktif, tapi fakta. Kalau yang fiktif itu kalau 60.000 satu hari, Ustaz. Itu baru, Ustaz. Tapi kalau 2 kali sehari masih oke lah. Karena kalau kita hitung-hitung, biasanya orang yang hafiz Al-Quran itu 1 juzuk itu bisa menamatkan kurang lebih 15 sampai 20 menit, Ustaz. Jadi satu jam kurang lebih 3 juzuk. Berarti kalau 3 juzuk 1 jam, maka dia bisa mengkhatamkan dalam 10 jam 30 juzuk. Nah, 1 hari ada 24 jam, berarti dia istirahat 4 jam. Masih masuk logik lah, masuk logika. Nah, begitu juga dengan Jihad tadi, Ustaz. Jadi beliau waktu itu masih kecil, kami jumpa di masjid beliau. Dia sepertinya orang biasa-biasa saja, Ustaz. Tapi Allah berikan kekuatan hafalan yang sangat luar biasa. Dan alhamdulillah, Ustaz. Katanya dia hafal hadis sekarang. Hadis awal dia hafal kutubus sittah, sekarang sudah kutubut tis'ah, dan sekarang sudah lebih lagi, Ustaz. Insyaallah. Alhamdulillah, barakallahu fiik. Jadi itu kita bagi ana lah. Kalau nak kata karamat, kemuliaan
yang Allah Ta'ala tunjuk sama kita supaya kita tidak berfikir apa yang dibuat oleh ulama salah dulu macam satu cerita mitos ataupun dongeng. Tidak. Tapi kalau yang luar daripada kemampuan, macam cerita tadi, khatam Quran berapa? 6,000 satu hari. 60,000 Ustaz. 60,000 satu hari. Nah, satu khatib dia boleh khutbah 5 buah masjid Jumaat pada hari yang sama. Nama dia Ibrahim Al-Uryani. Itu benda ajaib yang di luar kotak pemikiran manusia dan di luar kira-kira pemikiran manusia yang waras lah. Jadi alhamdulillah itu jelmaan. Maknanya kita boleh kata masih wujud hamba-hamba Allah Ta'ala, ibadillahi salihin yang Allah tunjukkan kepada kita. Saya tahu, saya tengok dalam internet ya, dia sudah hafaz kutub tis'ah. Kita hadir 40 masih belum khatam lagi. Nah, walaupun sudah belajar beberapa kali tapi tak hafal. Dia boleh hafal kitab tis'ah. Lain daripada 6 tu, tambah lagi 3. Kita kata hafizahullah Ta'ala, Allah Ta'ala jaga dia. Yang penting bagi kita. Maknanya kalau dalam bulan Ramadan kita boleh baca Quran, kenapa di luar Ramadan tak boleh baca Al-Quran? Sibuk Ustaz, tak sempat. Allah anugerahkan kepada kita 24 jam. Berapa jam? 24 jam. 24 jam kali dengan setiap 1 jam 60 minit. Jadi berapa? Kita kira matematik sikit. Berapa? Mana cikgu matematik? Dipersilakan. 1440 minit. Takkanlah tak ada peruntukan khas untuk baca Quran. Ahli motivasi kata, berilah masa untuk Quran. Tulis kata-kata motivasi ini. Berilah masa untuk Quran. Jangan tunggu ada masa baru nak baca Quran. Tak apalah, nanti ada masa saya baca. Tak akan baca. Tapi kalau kita letak satu istiqamah, kita letak depan mata kita, depan perjalanan hidup kita ni, istiqamah, mesti baca. Setiap kali azan, biasa di sini daripada azan dengan iqamah, berapa minit? 15 minit. Semua waktu ke ada yang dipercepatkan? Semua waktu. Subuh lebih lama, maghrib singkat sikit. Maknanya kalau 15 minit kita solat qabliyah 2 rakaat, ada solat yang 4 rakaat seperti qabla zuhri 4 rakaat, qabla al-asri 4 rakaat. Lebih dari itu diperuntukkan untuk baca Quran. Kalau tidak 1 juzuk, setengah juzuk kita dapat. Kulliyum, setiap hari. Bahagia tak bahagia? Sebab itulah dikatakan bahawa berilah masa untuk Quran. Jangan tunggu bila ada masa baru nak baca Quran. Tak ada. Beri masa untuk Quran. Jangan tunggu bila ada masa baru nak baca Quran. Jadi kita kena usahakan. Tadi saya jumpa dengan pelajar-pelajar Ma'had Tahfiz Al-Madaniyah di bawah pimpinan Syekh Doktor dan keluarganya hafizahumullah. Menarik. Kita kata kita baca Quran ini 3 dimensi. Cara baca Quran 3 dimensi. Yang pertama baca dengan lidah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua baca dengan hati. Qiraah qalbiyah. Baca dengan hati. Maknanya kita kena memahami makna Al-Quran. Memahami tadabbur Al-Quran. Itu baca dengan hati. Ana di pesantren kita di Pondok Sungai Durian, arwah bapak saya ni dulu bila mari bulan Ramadan dia akan baca tadarus Quran, baca Quran dengan terjemahan. Dia guna terjemahan Hasan. Hasan masyhur. Tak masyhur di sini. Hasan. Orang lama-lama yang masyhur. Hasan ni. Dia kan bahasa Indonesia kalau itu dia tulis Jawi alif ya ha. Orang tua-tua baca Ayah Hasan. Dia baca Ayah Hasan. Alif ya ha jadi ayah. Sekarang ni kita tukar kepada pimpinan Rahman. Banyak. Cuba cari tafsir-tafsir yang ringkas. Di bawah tu dia ada tadabbur ayat. Itu penting dalam perjalanan hidup kita bersama Quran. Kemudian qiraah yang besar selepas daripada itu dia panggil qiraah amali. Kita kena baca dengan amalan. Jadi alhamdulillah. Yang pertama tadi kekalkan solat jamaah. Kita sampai berapa minit? Kita baca dengan
saya ulang balik, istiqamah kita yang pertama, kekalkan salatul jamaah dan salat sunat. Jangan lupa, jangan jaga tarawih tapi tak jaga yang qabliyah, ba'diyah, dipanggil salat rawatib. Ramai macam tu. Selepas salat isya tunggu ya. Bila orang dah mula tarawih baru bangun. Lah, kita kata ba'diyah isya itu salat mustaqillah yang tersendiri, dia tak masuk dalam tarawih. Mari pula yang kedua, kita kena puasa sunat. Puasa sunat yang digalakkan di bulan Syawal ini, puasa sittati ayam min Syawal. Kena usahalah dapat. Kemudian puasalah sunat yang lain. Puasa hari Isnin, hari Khamis, Ayyamul Bid, hari putih. Kemudian yang ketiga, kita baca Al-Quran. Yang keempat, untuk menggilakkan semangat kita supaya tidak luntur, tidak lemah, kita kena melazimi mulazamah, melazimi majlis taklim, majlis ilmu. Kena ada. Masjid kita ni setiap malam ada kuliah. Sini panggil kuliah. Kita panggil kuliah, kita kajian. Ceramah, kajian. Kena hadir. Ataupun mana-mana masjid yang berdekatan, mesti hadir majlis ilmu. Kalau tak dapat melalui alam nyata, kita kena hadir juga di alam maya. Cuma berbeza alam nyata dengan alam maya ni. Tahu alam maya? Alam internet. Kita dapat ilmu tapi tidak duduk dalam majlis ilmu. Berbeza. Dapat ilmu tapi tidak duduk dalam majlis ilmu. Sebab majlis ilmu itu majlis bila kita duduk bersama di sini. Nabi sebut dalam hadis, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Tidak berimpun mana-mana orang di rumah Allah, maka rumah Allah Ta'ala itu kita panggil masjid, kita panggil musalla, apa lagi yang dipanggil, panggil apa saja pun, kita kata itu di antara yang kita kena ada. Yang seterusnya, kita kena bersama suhbah as-salihin, bersama dengan orang-orang yang saleh. Ada ke orang saleh sama kita ni? Anggaplah kita semua orang saleh. Boleh ke tak boleh? Kalau tidak, kita yang duduk masjid ni, yang duduk di surau, duduk majlis pengajian yang orang soleh, manis salihin, siapa lagi orang soleh di zaman kita? Tapi janganlah bangga, saya lah orang soleh, orang kampung itu tak soleh. Itu jangan, itu dia panggil riak, takabur, itu rusak perjalanan kita. Jadi kita kena usaha duduk dengan orang-orang yang soleh. Sebab orang soleh ni, bila kita terlupa, dia peringatkan. Bila kita lalai, dia menegur. Tapi duduk dengan kawan-kawan yang lara, bila kita baik, dia pula marah. Nak pergi masjid? Oh, warak, alim. Ana suka duduk dengan satu kumpulan jamaah. Dia panggil 3 perkara yang kena ada. Yang pertama, salam. Yang kedua, kalam. Yang ketiga, talam. Kena je semua. Ya, sama. Itu bagus ya. Salam, kalam, talam. Salam, talam, kalam. Mana bila kita jumpa sahabat, kita salam. Kemudian kita bercakap, bagi nasihat. Nah, yang ketiga jangan lupa talam. Kalau tak ada talam, kurang pengajiannya. Jadi kena ada. Jadi suhbatus salihin ini sangat penting. Sebab mereka inilah yang akan menegur kita, yang akan memperingatkan kita apabila kita lupa, bila kita lalai. Kalau tidak, rugi kita. Kemudian jangan lupa, perbanyakkanlah zikir. Istiqamah dengan zikir. Zikir kita ni bermula dengan zikir waktu lepas solat, ba'da solat ada zikir. Walaupun imam tidak zikir kuat-kuat, sebenarnya kalau nak tengok dalam amalan salafus saleh, tak adalah zikir kuat-kuat. Tapi ada setengah masjid, Masya Allah, dia zikir macam orang di belakang tu tak pandai nak berzikir. Alhamdulillah di sini tidak. Setakatnya saya pergi beberapa masjid ni tak zikir kuat, masing-masing zikir. Tapi jangan tak zikir. Tangan kena bergerak, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nak ada zikir. Dan jangan lupa azkarus sabah wal masa, zikir pagi, zikir petang, dan zikir pergerakan. Kita nak makan, baca bismillah, naik kenderaan, subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Apa saja amalan-amalan kita jangan lupa zikir. Dan yang terakhir, doa istiqamah yang sangat penting. Di antara doa istiqamah yang selalu kita baca, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala din. Ada satu lagi doa yang menarik juga, iaitulah, coba kata, Allahumma
Inni a'udzubika minal hauri ba'dal kauri. Boleh ingat? Dia cara ni kita kena belajar macam orang Badui. Orang Badui bila dia nak belajar dengan Nabi, dia tanda. Dia pegang. Betul lah, Badui kan pegang. Bila dia dapat je, dia tutup. Dia kata, aku akan pegang ni, la azidu anhu. Aku tak akan tambah lagi. Nabi kata, aflaha in sadaq. Itu cara. Kita pun bila nak belajar, nak ijazahkan zikir ke doa, kita kena tengok berapa perkataan. Contoh ya, coba angkat tangan. Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kauri. Berapa? 4. Coba ulang. Jam yang belakang. Senyap sikit. Senyap belakang. Siapa boleh? Tulis, dipersilakan. Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kauri. Minal hauri ba'dal kauri. Coba ulang yang 2 yang belakang tu. Dari awal. Alhamdulillah, orang sini cerdik. Alhamdulillah. Itu dia katakan orang Riau ni cerdik. Lebih-lebih lagi dari Kampar ni. Serambi Mekah, insya-Allah. Alhamdulillah. Kita sini Kampar ke tak? Kampar. Nanti di luar kawasan pula puji tak kena tempat pula, susah pula. Baik, apa maksud dia? Allahumma ya Allah, inni a'udzubika, aku minta perlindungan ya Allah minal hauri, daripada berpaling jadi tak baik, jadi lara, jadi lalai, ba'dal kauri, setelah kita ikat perjalanan hidup kita dengan kebaikan. Menarik. InsyaAllah amalkan doa ni. Kita ijazahkanlah. Tak payahlah pakai surat ijazah. Nah, ijazahkan untuk diamalkan. Coba sekata sekali lagi. Allahumma ya Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal. Alhamdulillah, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Terima kasih banyak-banyak kepada Ustaz Ariful Bahri di atas, dan juga imam besar masjid yang telah memberi peluang untuk Abu Anas berinteraksi dengan sahabat-sahabat di sini. InsyaAllah mudah-mudahan ada rezeki kita ketemu lagi. Kalau tak ada rezeki di alam nyata, kita jumpa di alam maya. Jangan lupa tengok Facebook DR Abu Anas Madani. Di sana kita akan jumpa. InsyaAllah mudah-mudahan ada manfaatnya. Ziarah kita ke sini berukhuwah. Orang Indonesia kata bersilaturahmi. Silaturahmi itu kalau Malaysia bahaya. Silaturahmi ini kena ada hubungan keluarga. Jadi saya tidak mencari silaturahmi di sini. Saya hanya mencari ukhuwah di sini. InsyaAllah. Barakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum ya Ustazana. Kita mengucapkan terima kasih banyak kepada Ustaz yang telah meluangkan waktu dan memberikan nasihat, manfaat yang sangat luar biasa. Dan semoga manfaat yang beliau sampaikan kembali memberikan semangat kepada kita untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Taib ikhwatul Islam, kami sebelumnya mohon maaf ya. Jadi malam ini kita tidak ada soal tanya atau tanya jawab karena waktu juga yang memisahkan kita. Karena Ustadz insyaAllah ada agenda setelah ini. Dan kami mohon dimaafkan karena kami tidak membuka sesi tanya jawab. Barakallahu fikum, insyaAllah semoga dimudahkan lagi kita bisa berjumpa di lain waktu. Jazakumullahu khairan. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.